Assalamualaikum dan apa khabar semua. Selamat datang dan hari ini kita akan bermain game Parkour Rush. Okay, ada permintaan dan aku akan cuba main game Parkour Rush ni lah. Aku tak apa minat sangat game Parkour sebab tak apa pandai. Tapi kita tengok lah. So dekat sini maksudnya ada berapa checkpoint? 3 checkpoint, 4 checkpoint kot. So aku akan cuba habiskan. Kalau game ni tak lama sangat lah. Pun tak apa pandai ni. Kita masuk sini lah jadi. Senang sikit dapat. Okay, senang. Awal-awal ni dia kasi senang-senang je. Okay, kita pergi sini pula. Lama terlampak. Sembuah. Panjat. Empat. Eh, tak boleh lah. Kena macam ni lah. Wah, nampak sikit. Okay. Alright, nak kena lompat ke sana. Hop. Lompat. Okay, nice. So, kita turun bawah. Dan masuk sini, naik tangga. Tangga, tangga. Paku apa pakai tangga ni? Okay, and then macam jauh. Hop. Alah, aku lupa tekan start. Tak apa, kita ambil dari sini je lah. Start sini, boleh tak? Okay, belasah je lah. Alright, jom. Let's go. Hop. Allah. Hebat. Cepat. Alright, sekali lagi. Lompat. Okay, nice. Tak boleh nak tembus sini lah. Nak kena tunggu dia lepas. Okay, masih sasah. Hup. Okay, nice. Lepas. And sekarang ni pula tepi. Sini kot. Okay, betul. Jangan jatuh. Okay, cantik. Right, lepas ni naik tangga pula. Okay, tangga lagi. Right, kita jauhkan sikit. Masuk mana sini kot. And then kita lompat sampai nasib baik sampai cik abang tepi sikit. Okay, nice. Lompat dari sini. Hup. Sampai. And apa ni? Oh, kotak. Tak ada apa tu, senang je. Kotak je pun. Then hop. Ui, sebaik lepas. Okay. Alamak. Yang ini sekejap, sabar. Okay, lepas. Depan sikit. Sikit lagi tep. Kau ni, ish. Mesti ada orang kacau. Okay. Alright, cun. Ni apa hal ni? Cepat lompat. Nak tunggu kau je ni lah. Okay, Pablo dah pergi dah. Alright, nice, let's go. Jump. Okay, nice. Excuse me. Alah, eh. So kita dah sampai mana ni? Checkpoint mana? Tak sebut pun checkpoint mana. Takpelah. Teruskan lagi perjalanan. Yes. Go. Jump. Empat lagi. Empat sini pula. Lompat sini. Hush, saya baik. Okay, let's go. Alright, turun bawah. Alah, timer. Timer tak ada. Oh, kena ada ni. Oh, saya baik. Mampu kerja jatuh tu. Ok, setakat ni bawah sekali je jatuh. Alright. So ni apa ni? Ok, maze. Banyak pun nak maze. Tak boleh lalu. Ok. Sekejap. Pergi sikit.
Eh, mangkuk Yun. Ha, kan? Alright, ni macam mana? Oi, lompat je. Hei. Oh, gitu. Sini. Op. Hei. Ha. Sikit lagi. Come on, yes. Hai. Lompat sini. Oi, nasib baik dia tu. Okay, nice. Eh, aku tak suka yang jalan tepi ni. Hei. Dah nak jatuh sungguh. Ni nak gimana? Oh, okay. Sini, nasib baik. Hop. Hop. Okay, sikit, sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. Okay, nice. Nasib baik dia tu. Ah, gila lagi ni. Pakor je pun jam. Nasib baik. Aduh, bismillah. Okay, lepas. Hoi, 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 hoi. Hush, sempat. Jungkan jungkit pula. Apa ni? Apa ni? Well, wall. Run up this wall. Oop. Oh, sorry. Ah, kata, kata, kata. Sekejap. Eh, sabarlah. Alah, jatuh pula. Ah, mampus. Hmm, elok lah. Hmm. Janganlah jauh dia. Tolonglah dekat. Aduh, start balik. And boom. Oh, nice. Alah, nak kena lepas jungkit ni balik. Whoop. Okay, nice. Eh, macam mana nak run? Hah, nak buat apa ni? Oh, okay. Ha. Okay, darkness 123 YouTube tepi. Alamak. Oh, lompat. Okay. Eh, sibuklah darkness ni. Nak send friend request pula. Eh, eh, sini. Eh. Alright, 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 alright. Hah, gimana? Eh, dia hilang. Alamak. Oh, okay. Ha, betul tu. Hup. Okay, nice. Ha, ini lompat je. Ha, lompat je. Eh, ha, okay. Lompat je. Lompat je. Ah, langgar pula. Aku dah sampai ke? Ah. Checkpoint 1. Nah, sini. Alah, jauh. Terus, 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 terus. Sikit lagi. Whoop. Lompat, yes. Okay. And now. Woo. Jump. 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 Okay, ni, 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 ni. Lompat. 1, 2, 3. Ui, ya Allah. Ui. Lompat. Lompat lagi. Lompat sampai. Okay, nasib baik. Lompat. Okay, ui. Mana? Oh, turun bawah kot. Try to slip through here. It's easy. Okay, come on, let's go, let's go, let's go. Alright, and I have no idea where to go. Maybe here. Alright.
Okay. Wow. Alah. Dah landing dah. Come on. Where am I? Oh, come on, man. Okay, siap baik. Op. Oh, silap bawah. Let's go, let's go, let's go, let's go. Try to slip through, okay. It's easy. Naik tangga. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Op. Jump. Jump again. Jatuh. Let's go, let's go, let's go. Hop. Alah. Susah ya. Tension go. One last try, one last try. Diri atau kepala dia senang. Yes. Sini, slip through balik. Masuk sini, keluar sini, naik atas. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. One last try, one last try. Lepas tu aku give up. Aku tak boleh game ni. Game parkour ni memang susah. Sebab memang tak minat. So mau sejam dua ni. Op. Op. Aish. Alright guys. Nombor satu ni apa? Civilian M9. Boleh tembak ke? Oh, boleh tembak. Tak apalah. Tak ada apa-apa nak tembak. Aku rasa sampai situ je lah. Aku memang tak boleh main game Roblox. Tak pandai. Kalau nak korang nak tengok game, nak tengok aku main game lain, boleh request ya kat komen. Nanti kang aku akan cubalah. So bagi mereka yang minat game parkour, korang boleh try lah yang game ni. Aku tak apa minat sangat. Alamak, silap masuk gambar dalam dia. Okay, so itu saja untuk hari ini. And kalau korang suka video ni, nak lagi video Roblox, tolong like video ni dan komen apa-apa yang korang nak komen. Dan last kali, share. Right? Stay cool guys. And bye-bye.